Eh, Sky, kenapa tak ada line ni? Tadi kata nak shoot. Sabar, line tengah tak clear ni. Kita tunggu jap, sementara nak ada line balik. Kalau macam tu, aku kenalkan diri aku dulu. Nama aku Rafiq. Aku wakil kumpulan 3 S9 daripada Grup Budi Penyayang D. Sebenarnya, kumpulan kami nak tayangkan satu video tentang nilai-nilai murni. Ha, ada poin line. Jom sama-sama kita saksikan. Demikianlah cerita pendek daripada kami. Sekiranya kesemua nilai murni diterapkan dalam kehidupan seharian, ia akan menjadikan seorang itu berjaya. Daripada kami kumpulan 3 S9, harap video kami memberi manfaat kepada semua. Jangan lupa like dan share.